Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Okey. Sekarang kita ada dekat Sekayu Dah sampai Sekayu. Ni ya. Salah tempat guys. Kita dah sampai dekat Sekayu. Apa ya? Orang banyak sini. Masuk kereta boleh ke? Kereta dah masuk. SOP saja. Ini Ambil ni lagi. masuk ambil ya. Saya buat segi tau. Tahun sewa dulu kiri ya. Bayar tu sel. Nak pegang ni bawa sesatnya bawa ni. Ayo. Masuk ya. Ha? Mana? Okay guys, kita dah sampai dekat. Nak apa mau challenge ni pun apa ya? Tak ingat. Kena tanya kat depan nanti. Ni kalau ada nak sewa sele-sele semua ada kat Sekayu. Comel-comel belaka, cantik dah. Ha? Pergi mana? Lengah dah. Nak jalan ke mana lagu ni? Ni dia kita sampai dekat jambatan sekarang ni. Jangan terlambat kapal. Sampai apa benda? Dia pegang itu ha. Lalu saya pegang-pegang nak jatuh ke. Okey bah, kita memang banyak cabaran je. Cabaran je dengan troli ni lagi nak angkut dengan batu-batunya. Tak dapat ke tempat yang molek ni. Troli 2 betul boh. Off dulu. Kita dah lepasi. Kita dah lepasi. Apa? Kita dah lepasi apa ni? Rintangan ni. Sekarang dekat pasir, tempat pasir. Sekarang kita dah nak parking, cari tempat parking. Bukan senang nak senang sampai sini. Belah-belah. Tu, ibunda tu. Penatlah. Mungkin sampai. Bukan senang nak hidup ni. Mana ada sini ke? Penat. Okay, sampai dah kita elak-elak ni dah manja. Sekayu guys, Sekayu. Bakar ayam. Atas tu pun ada tempat comel-comel tu. Boleh elak-elak atas. Itu bila jingil lah berapa tahun. Atas ni mana ada boleh duduk lagi. Ini ada tempat laluan tempat. Sampah ni. Makan. Bakar.